Itu dia, boleh ni. Oh, jadilah Kak Yo. Oh. Assalamualaikum Kak Yo, abang-abang dia. Hari ni kita mai buat menu tom yam udang. Ha ni udang ni Kak Yo weh. Tengok ni. Ha udang besar-besar molek ni. Kok kita pergi beli sepan pelah itu Kak Yo deh. Tengok ni. Ha tu hari ni nak buat tom yam lah. Tom yam namkun kita masuk susu juga. Ha ni, behe-behe dia tak apa karo ni. Basic-basic yalah ni. Ada dengan ni. Ha kuah serah dan lima puruk masuk bawang besar, tomato, ha ni, lepas tu masuk bawang putih, bawang merah, masuk asam lima juga. Lepas tu nawi pedas, boleh lada. Ha tu dia. Lepas tu kita masuk kulak juga. Ha ni, lepas tu hok tak boleh putus gak prick pau Kak Yo. Ha ni prick pau gini. Okey. Mai kita tumbuk kakak dia deh. Ha mula-mula kita tak air we gelegak dulu. Ni turun air ni. Kita tak usah pakai kuah banyak sangat deh. Kita nak masuk susu pula. Ha ni. Buka api. Tak we air gelegak situ dulu, kita kau mai buka kakak dia. Kuah kita koyok we dia sikit deh. Ha ni nampak hitam-hitam ni, ya tak molek tengok yo. Basuh cuci dah ni. Ha, menu hari ni mudah-mudah tapi ingin nak makan lah tom yam lama. Kau tak makan deh. Ha, udang besar-besar gini sedap lah Kak Yo. Oh, koyok dah kita nak ambil sikit ya kuah. Ini ni. Ini keping-keping gini. Nabi siapa kakak molek pun sedap Kak Yo. Oh. Ha, ni. Ini gini. Serah kita pakai nak tumbuk kucuh-kucuh gitulah deh. Pakai serah boleh pak putung. Ha ni udang banyak, pakai banyak. Potong dua gini. Panjang dok. Oh. Tak mau super suk hari tu Kak Yo. Ingat dok suk sati, kalau siapa tak tengok telah tengoklah. Serah panjang-panjang ni dok le koli. Ada gak demo tegur dalam komen deh. Halo, serah Kak Sali. Panjangnya. Hari ni tak bolehlah, kena wui panak-panak sikit. Tak mekat je tegur pulak. Ha ni, daun lima puruk, soyok gini. Gue takar je tubik dah. Tuh. Kita kucah bawang putih, bawang merah. Turun selalu dah. Kita tak pakai hirih dah lah. Pakai tumbuk gini selalu mudah. Turun bawang. Turun kuah. Turun serah. Dah lima puruk kau dulu Kak Yo. Turun laki. Ha ni. Itu dia. Lepas tu turun prik pau Kak Yo. Tom yam tak boleh putus lah prik pau deh. Kalau tom yam ike kakak gitu tak sebuah prik pau tak apa. Kalau tom yam udah kena masuk got prik pau Kak Yo. Kalau tak masuk tak sedap deh. Lepas tu gelegak dah buah udah selalu. Tuh. Oh besar-besar gini. Turun bawah besar. Tuang garis selalu. Beli susu dulu deh. Tak masing kau tambah. Gula sikit. Gula masuk sikit ya Kak Yo deh. Ah, prik pau ya manis dah. Kita turun sikit ya. Kita nampak tak merah mana kita boleh prik pau sikit lagi. Ah, ni masuk prik pau banyak sedap Kak Yo. Oh. Kalau orang tak makan manis dia tak sebuh lah. Saka deh pada manis leh prik pau ya tu bit manis dah. Bu takji sikit deh. Kau ni kau tak boleh lupa lah Kak Yo. Sikit ya. Sikit ya. Sekok ya. Takji sekok ada. Okey ni nak legak dah ni. Kita tuang kulak pula. Hek nang fa. Orang panggil apa? Cendawan. Orang panggil gapo hau deh. Lupa dah Kak Yo royak le komen hari tu. Ha ni tak apalah. Kita panggil kulak. Tuang kulak situ. Ha ni. Tuang tomato. Tuang masak, tuang masak.
Tu dia. Tomato sudah. Tu susu kat yo. Oh, nak 6 kon ni. Air pekat ya dia gini. Kena masuk susu gini baru sedap. Tu dia. Baru sedap salu kat yo tu orang susu. Turun dah 50 salu. Kita katuk tudung biar gelegak molek sikit. Sama taruh dekat nanti kita mari kucah lada ni. Nak makan pedas tak saya makan pedas ikut hak tu deh. Kita tumbuk lada dalam 10 tik. Tak ya tak saya makan pedas kuranglah deh. Ha tu dia boleh ni. Kalau kak ya nak makan 6 kol lagi, bo susu sikit gi. Ha tu dia. Ha ni. Air dalam udang pun tubik merah juga. Pik pau pun merah. Ha tu dia. Tung lada selalu kak ya. Oh, sedap. Telah rasa deh. Ah, menu gini kok mudah ya kak ya. Oh. Ah, ni boleh dah ni. Kurang masing tambah sikit je. Tambah kali ni ni pakai jadi dah lah. Ah, boleh dua sudu je deh. Betul. Lepas tu nanti peruh hasil 5 turun daun tumbah. Pakai jadi selalu tu. Sudah. Ha ni, okey. Turun udang besar-besar gini. Oh, yap jalur molek. Udang lima apa ni? Bekeng ni. Tagi lopak tu baik pada puyuk labu kita. Oh, boleh tom yam gini, telur dadar, boleh secuk. Ah, masuk molek, nyakup molek kat ya deh. Ha ah, ni, tu kon tumbah ni. Perut asa gini. Oh. Jadilah kat ya. Oh. Ha ah, ni baru aroi cincing kat ya deh. Ha, ah, tu pakai gitulah kat ya. Oh. Sedap.